Seorang pengguna jalan raya mempertikaikan undang-undang di Malaysia apabila beliau disaman oleh anggota polis. Di dalam video yang dikongsikan dapat dilihat, lelaki ini sedang memandu di sekitar Selangor, namun sebaik sahaja menghampiri persimpangan lampu isyarat, beliau dapati lampu isyarat sedang merah, namun tiada garisan berhenti di lorong tersebut. Melihatkan kenderaan di hadapannya tidak berhenti, maka lelaki ini turut sama meneruskan pemanduan dan akhirnya beliau ditahan serta disaman oleh anggota polis.